Berapa bungkus ni bang? Total berapa kilo? Ni 7 kilo. 7 kilo. Yang tadi dah habis dah. Ni yang kedua. Ya ni lah. Yang ke? Yang last. Last. Berapa kali masak ni? Tak ingat. Yang ke 17. Oh mo. Wah ada kerang. Orangnya kita buat live. Tak cakap pun cakap lah. You tak mau komen? Ha? Ajak lah weh. Ajak. Kalau YouTube. Telur apa biji? 10. Berhenti, alhamdulillah. Sini ramai orang. Tutup apa sini? Sini tak tentu. Tentu. Tapi biasanya 9 atau 2. Oh, 9 lah. Standard. Ujung-ujung. Standard lah. Ha. Siap masak, mari sorang semua. Ya, tengok duk masak, tengok duk masak lagi. Memang jalan dulu lah. Last ni kita takut. Go. Tapi selalu habis lah. Alhamdulillah. Sebab murah RM2. Ekonomi. Kami PKP tak boleh niaga. Betul. Wah. Kuitia Abang Sadu. Lagu keras. Satu ada di satu. Abang ni dua. Sama berapa? Lima. Dua, lima. Ada dari tiga. Siap-siap terus ada customer ramai.
Habis ni boleh balik.